Angka maut akibat beberapa siri serangan bom di Sri Lanka kini meningkat kepada 290 orang. Meskipun tiada mana-mana pihak mengaku bertanggungjawab, namun pihak polis telah berjaya menahan 24 orang. Pada masa sama, pasukan penyiasat turut melihat sama ada serangan itu punya kaitan dengan negara luar. 6 letupan paling kuat dan 2 lagi dalam tempoh sejam berikutnya turut mencederakan hampir 500 orang. Sekurang-kurangnya 2 letupan melibatkan serangan bunuh diri, termasuk individu yang sedang beratur mendapatkan bufet sarapan pagi di sebuah hotel. Perdana Menterinya Ranil Wickremesinghe berkata terdapat amaran sebelum ini berkaitan beberapa siri letupan yang menyasarkan gereja dan hotel. Bagaimanapun, sebab mengapa perkara itu tidak diambil tindakan akan disiasat. While this goes on, we must also look into why adequate precautions were not taken in this respect. But first and foremost, we have to ensure that terrorism does not lift its head in Sri Lanka. We cannot allow that. And we are prepared to take all measures necessary to ensure that terrorism is contained and wiped out in this country. Menurut kenyataan pihak kerajaan, mereka yang maut termasuk rakyat India, Britain, Turki dan Portugal.